Ini tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna in syi'ta sahla. Rabbi yassir wa la tu'sir wa atmi bil khair amma ba'd. Ustaz Izzuan baca. Hadis yang ke 784. Baca tajuk dulu. 784. Babu itmami takbiri fi ruku'i. Bab menyempurnakan takbir pada rukuk. Jadi semua pensyarah kepada hadis Bukhari menyebut bahawa kalau Imam Bukhari meletakkan tajuk bab takbir fi rukuk sudah memadai. Bab takbir pada rukuk. Tetapi bila menyebut babul itmami takbiri, bab menyempurnakan takbir pada rukuk, maka tidak ada faedah. Tajuk itu sia-sia. Tak ada faedah. Maknanya kalau diletakkan tajuk bab takbiri fi rukuk dengan ketiadaan itmam, sudah memadai. Tapi kenapa Imam Bukhari meletakkan babu itmami takbiri fi ruku'i, bab menyempurnakan takbir pada rukuk? Apa maksud? Jadi yang pertama, yang dimaksudkan sempurnanya takbir pada rukuk, sebagaimana yang disebut oleh Allamah Aini di dalam Umdatul Qori, dia kata, qultu al-muradu minhu an yamudda at-takbira alladhi huwa lil-intiqali min al-qiyami ila ar-ruku'i bihaitsu yatimmuhu fi ar-ruku' bi an taqa'a ra'ul akbari ra'ullahi akbar fihi. Maksud menyempurnakan takbir pada rukuk ini maknanya
ihtimal yang pertama yang dikemukakan oleh ulama di antaranya Alamah Aini di dalam kitab Umdatul Qari menyempurnakan takbir pada rokok. Apa maksud? Yang pertama, dia sebut Allah bila rokok bar sampai di situ. Itu dipanggil sempurna. Bila sebut Allahu Akbar, baru nak rokok. Tak termasuk dalam sempurna rokok. Masuk dalam sempurna rokok ni yang dikendaki oleh Imam Bukhari, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tepat rokok, perkataan bar pun habis di situ. Itu dipanggil sempurna pada rokok. Ha, itu yang pertama. Yang kedua, menyempurnakan sembahyang sebab melakukan takbir pada rokok. Maknanya kalau seseorang yang tak takbir pada rokok, sembahyang tak sempurna walaupun sah. Kerana takbir Allahu Akbar dipanggil takbir intiqalat kan? Takbir Ratu Ihram, takbir yang pertama. Takbir intiqalat maknanya di antaranya takbir perpindahan satu rukun kepada rukun yang lain, termasuklah daripada qiyam kepada rokok. Maka kalau tak ada takbir tu, maka sembahyang tu sah tetapi tak sempurna. Sebab tu babu itmamit takbiri fi rukuk. Dia nak bahaskan bab sempurnanya takbir pada rukuk. Kalau tak ada takbir tu, sembahyang tak sempurna. Ha, kalau tak ada takbir tu, sembahyang tidak sempurna. Ataupun yang ketiga, itmamu adadi takbirati salati bitakbiri fi rukuk. Iaitu menyempurnakan beberapa takbir dalam sembahyang. Bila sembahyang, selain daripada takbiratul ihram, dia ada beberapa takbir intiqalat. Takbir intiqalat maknanya takbir perubahan satu rukun kepada rukun-rukun yang lain. Okey. Ketika sujud ada takbir. Bangun daripada sujud ada takbir. Nak sujud semula ada takbir. Tapi tang rokok tak ada takbir. Ataupun dalam, kita akan jumpa lagi, bangun daripada dua rakaat kepada rakaat yang ketiga pun disunatkan takbir. Tiba-tiba takbir yang lain buat. Takbir-takbir intiqalat yang lain dilaksanakan. Tetapi takbir ketika rokok tak sebut. Maka sembahyang tak sempurna. Sembahyang tidak sempurna. Sembahyang tidak sempurna. Berapa dah ihtimal tadi? Tiga. Ihtimal yang keempat, boleh jadi Imam Bukhari ini dia nak cerita tentang dhaifnya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Dhaif ataupun lemahnya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud bahawa Rasulullah SAW bila sembahyang ini dia hanya takbiratul ihram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila sembahyang dia hanya takbiratul ihram, takbir intiqalat Rasulullah tak buat. Iaitu hadis yang ke 837. Haddatsana Muhammad bin Bashar wa bin Musanna qala حدثنا أبو داود حدثنا شعبة عن الحسن بن عمران قال ابن بشار الشامي وقال أبو داود أبو عبد الله الأسقلاني عن ابن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتم التكبير. قال أبو داود معناه إذا رفع رأسه من الركوع. Tidak menyempurnakan takbir di sini ada dua makna, iaitu Rasulullah ketika rokok tidak sebut Allahu Akbar. Dan daripada bangun daripada rokok pun sama. Memang sebut sami Allahumma alhamdulillah, yang tu pun tidak disebut. Jadi ihtimal yang keempat, Imam Bukhari dia nak menolak bahawa hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud ini adalah merupakan hadis yang lemah. Sebab apa? Sebab salah seorang daripada perawi yang meriwayatkan hadis itu, sebagaimana yang disebut oleh ulama-ulama jarh wa ta'dil, namanya
Ibnu Abdul Rahman Al-Abza. Ibnu Abdul Rahman Al-Abza. Jadi Imam Bukhari kata wa qala al-Bukhari la yasihu. Hadis ini tidak sah, tidak sah. Hadza 'indana batilun. Di dalam kenyataan yang lain Imam Bukhari kata batil. Adapun Abu Daud sendiri, Abu Daud dia menakarkan pendapat Imam Abu Hatim Ar-Razi. Dia kata qala Abu Hatim syaikhun. Majoriti ulama jarah wa ta'dil menjarahkan perawi tadi Abdul Rahman bin Abza. Abdul Rahman bin Abza. Majoriti ulama menjarahkan perawi tadi. Tetapi Imam Abu Hatim mentakdilkan. Tetapi takdil dia kata syaikhun. Qala Abu Hatim syaikhun. Syaikhun ini berdasarkan kepada maratib ataupun martabat kedudukan yang paling bawah. Ada yang juga mentakdirkan, tetapi tak ada yang paling bawah. Syaikhun laisa biba'id suwailah sadukun insya-Allah. Hak tu yang martabat yang keenam. Jadi takdir juga, tetapi takdir yang paling rendahlah yang tak boleh tak diterima tentang ketakdilannya. Okey, secara kesimpulan hadis tadi maknanya tak kuat. Sebab itu Imam Bukhari dia meletakkan tajuk babu itmami takbiri fi ruku'i. Bab menyempurnakan takbir pada rukuk. Keempat-empat huraian ini ada di dalam Umdatul Qari yang dikarang oleh Alamah Aini. Kitab-kitab yang lain pun ada lagi seperti Al-Abwab wa Tarajim oleh Maulana Zakaria. Boleh kata kebanyakan syarah lah. Okey, terus. Imam Bukhari dengan sanadnya menyebut daripada Imran bin Husain. Dia kata telah sembahyang bersama dengan Ali radhiyallahu an. Dia telah bersembahyang, Imran bin Husain telah sembahyang bersama dengan Ali, iaitu Sayyidina Ali bin Basrah. Lalu dia kata zakkarana hadha ar-rajul. Zakkarana telah mengingati akan kami oleh lelaki. Lelaki ini iaitu Sayyidina Ali. Zakkarana maknanya telah memperingatkan akan kami oleh lelaki ini iaitu Sayyidina Ali. Salatan kunna nusalliha ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali memperingatkan kami tentang sembahyang Rasulullah yang kami pernah bersembahyang dengan Rasulullah semasa baginda masih ada. Fa zakara annahu kana yukabbir. Bahawa Imran bin Husain kata Rasulullah bertakbir kullama rafa'a. Kullama rafa'a maknanya bangun daripada i'tidal. Dan juga wa kullama wada'a ketika nak turun sujud. Ketika nak turun sujud. Okey, maknanya sami Allahu liman hamidah itu juga disebut sebagai takbir bila bangun daripada rukuk. Tetapi Abu Daud dia faham daripada hadis rafa'a di sini maknanya bangun daripada sujud. Sebut Allahu akbar kan? Bangun daripada sujud. Wa kullama wada'a maknanya turun. Wada'a dengan maksudnya letak, maknanya turun. Turun kepada sujud itu pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia sebut, dia menafaskan kalimah takbir. Okey, terus. Kullama qabada wa rafa'a wa idan sarafa qala
Jadi Imam Bukhari dengan sanadnya daripada Abu Hurairah. Abu Hurairah ni sembahyang bihim bersama dengan mereka, iaitu bersama dengan makmum. Lalu dia takbir kullama khafada, ketika nak turun kepada sujud. Wa rafa'a, angkat kepala daripada sujud. Apabila dia selesai sembahyang, dia kata sesungguhnya aku menyerupai akan kamu akan sembahyang Rasulullah. Aku tunjukkan kepada kamu, aku menyerupakan akan kamu akan sembahyang yang dicontohi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya turun kepada sujud, angkat kepala daripada sujud, disunatkan menyebut dengan perkataan takbir, melafazkan perkataan takbir, iaitu Allahu Akbar. Okey, terus macam tadi juga, menyempurnakan takbir pada sujud. Maknanya padan ikut-ikut asal ibarat ayat ini, babu takbir fi sujud, kan? Macam tadi juga. Tetapi kenapa Imam Bukhari meletakkan babu itmami takbiri fi sujud, bab menyempurnakan takbir pada sujud? Dia macam perbahasan di atas tadi juga. Okey, terus. Hadatana Abu Rahman wala hadatana Hamad an Ghailan ibn Zahir an Mutarif ibn Abdullah wala sallaitu khalfa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ana wa Imran ibn Husayn fakana idha sajada kabbara wa idha rafa'a ra'sahu kabbara wa idha nahada nahada yakni bangun. Maknanya bangun daripada dua rakaat, masuk rakaat ketiga juga disunatkan takbir. Okey, terus. Falamma qada as-salat akhadha bi yadi Imran bin Husain wa qala qad dzakarani hadha salat Muhammad. Zakarani maknanya siapa tadi? Iaitu Ali. Okey, terus. Au qala laqad salla bina salat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia telah sembahyang bersama kami sebagaimana sembahyang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia itu Sayyidina Ali. Okey, terus. Hadatsana Amr ibn Aun qala hadatsana Husain an Abi Syekh an Ikrimah qala ra'aitu rajulan 'inda al-maqam yukabbir. 'Inda al-maqam yani 'inda al-maqam Ibrahim. Okey, terus. Yukabbir fi kulli khatbin wa raf'in wa idza qama wa idza wada'a. Akhbaratu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala awalaysa tilka salat an-nabi sallallahu alaihi wasallam la amlak ummalak la ummalaka la ummalaka. Okey, jadi kita tengok dalam riwayat ini, Sayyidina Ali di dalam riwayat yang keseterusnya, Ikrimah kata dia sembahyang di maqam, iaitu maqam Ibrahim. Maka setiap kali nak sujud, dia takbir, angkat kepala daripada sujud pun dia takbir. Dan juga apabila meletakkan dahinya yang kedua, sujud yang kedua pun dia takbir. Lalu aku beritahu kepada Ibnu Abbas apa yang dilakukan oleh Sayyidina Ali. Qala alaysa tilka, Ibnu Abbas kata, adakah tidak yang demikian itu, adakah tidak sembahyang Nabi? Lalu Ibnu Abbas kata, la ummal laka, kamu tidak ada ibu. Apa maksud? Orang yang tidak ada ibu dalam fiqah dia panggil apa? Laqid. Orang yang tercicir, kan, yang ditinggalkan oleh ibu. Kamu ni seolah-olah tak ada ibu, kamu tak tahu. Tak ada siapa ibu kamu. Anak yang tercicir. Maknanya itu satu zajar ataupun zamun. Maknanya satu celaan perkataan. Sepatutnya kamu tahu, itulah sembahyang yang ditunjukkan oleh Sayyidina Ali itu sembahyang apa? Sembahyang ikut Rasulullah. Kenapa kamu tak tahu? Seolah-olahnya kamu tidak ada ibu. Wallahu'alam. Jadi insyaAllah kita sambung pengajian kita selepas raya ni, insyaAllah. Besok pun tak ada. Hari Sabtu ni pun tak ada terjemah Quran. InsyaAllah kita akan sambung selepas raya, insyaAllah. Wallahu'alam.